si hok apa pihak penglima angkat tentera di bahagian 4 pula di mananya setelah Panu ni berlaku bom di kawasan apa panggil Rimkeun. Rimkeun Thapaya hok di daerah Meung wilayah Narathiwat. Yo. Maka pada kali ini pihak penglima angkat tentera di bahagian 4 iaitu Ancik apa Ponto Santik Sengkuntanat. Dia pergi turun kepada tempat bersama dengan apa tu woke-woke daripada pihak unit KJL lah. Tak kira gubernur wilayah Narathiwat dan juga woke daripada pihak polis hok Narathiwat. Yo. Kejadian hok berlaku pada malam tepat ni lepas saat ni tu dalam sekitar jam 9:30 malam lah iaitu berlakunya bom mutu. Mutu tu bom patut sebab daripada bom mutu tu orang sakit semuanya 10 orang. Iya. Pegawai onsor 2 orang, wanita saat ni tu pun 2 orang, lelaki wanita 3, lelaki 3 dan juga orang wanita warga negara Malaysia ada juga sakit 2 orang. Jadi apabila berlaku gapo gitu tu pihak penglima angkat tentera di bahagian 4 pun turunlah kepada tempat bersama dengan gubernur dan juga wakil pada sedadu supaya nak tengok patu cek cara-cara apa nak jaga lepas ni lagu mana pula. Yo oleh kerana Rimkeun Chao Phraya ni be tepat adik kakak orang kampung biasa ni tu baik gikel lo. Male-male tu pergi makan. Duk relax situ. Ah tempat orang relax. Tempat orang relax. Ah oleh tu kena jaga biar dia ketat sikit. Itulah. Takutnya dia jaga ni jadi kau susah orang jalan pula. Ah kita pun bimbing gitu. Sebabnya kita pun tak tahu siapa dia orang buat kita. Kita tak tahu juga. Tak tahu. Pasal pengen ni bagi dok lemu tu. Setiap kejadian ni dekat kau kita tak boleh nak buat keputusan kata siapa dia. Kata siapa dia buat tak kita nak royak tak boleh. Nak royak tak boleh. Ya kita pun tak ada latar nak kita nah. Yang keduanya kadang-kadang orang hok nak buat ya tak royak. Ya tak memeda. Ya tak royak oleh itu dah sepengan ini berlaku demo boleh mutu. Tak ada apa dia tahu ni. Pak katanya mutu ke Malaysia. Hok tu nanya. Demo sambung di tabah tu. Tu dia tak tahu kata siapa dia jugaklah dekat akak dah. Ya. Hok nilah kejadian hok berlaku situ.